Bagus. Walaupun ke laut sikit, berlipat, tapi okey dah. Anak lelaki kan? Ha, rajin kan? Sebab ya? Dah besar. Oh, sebab dah besar. Ha, yelah, dah besar kena kan? Dia tak boleh. Dia tolong mami kan? Ha. Betul? tak ada lipat. Okay. Lipat sajin kakak. Alah, comelnya. Okey lah, boleh lah tu. Boleh harap lah tu. tak, baju mami dia lipat. Comel kan, Omi. Okay. Thank you, Abang. Thank you. Jom kawak dengan Hisham ni. Thank you, Abang.